Namo Omitofo. Lama tak start. Wide angle ni 4K 30 frame. Yang ni pula 1X. Okay, 1X punya kamera. Yang ni wide angle. Dia nampak blur sedikit sebab dia punya sensor. So ini times 1 lah, times 1. Okay, masih okay, semua masih okay. Okay, times 1 dia close up sikit, so kena wide angle 0.5. Okay, test tengok aircon masih sejuk ke tak. Lama tak bawa. Oh, aircon sejuk. Aircon sejuk beku. Kita test lampu dia. Ay, shit man, lampu masih cantik. Okay, so alright geng. Oh, clutch locking masih berbunyi dengan garing. Oh, clutch masih keras. Okay, jom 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 jom. Okay, hujan. Kereta kotor, sial. Aduh. Okay, nak test tengok wiper. Okay, wiper masih hidup. Gear 2. Oi, tak boleh. Gear 1. Gear 2. Dia kereta ni kan, semua kereta tak sama tau. Dia punya feeling tau. Macam Idrin pernah cakap tau. Yang ni pula dia lain feel pula. Cita rasa dia tak sama. Ha, steering pun keras sedikit. Masih clutch pun keras sedikit. Pedal tu tekan sikit je, tak tekan banyak. Okay, recording dengan iPhone 14 Pro Max wide angle. Sebab kereta ni lama dah tak bawa, so kena running sekejap. Tapi memang best lah di situ. Kalau Honda punya engine macam B series kan, B16, B18, dia memang macam kereta kebal lah. Engine susah nak rosak. Macam 4AGE pun sama. Yang ni pun high cam. Okay, high cam. Piston dah tukar, dah jadi B20B. So dia memang power lah. Bunyi dia pun tak rasa macam VTEC biasa-biasa. Bukan Adrian sengaja nak payung. Ni actually kereta ni Adrian build masa tu nak masuk Sepang. Tetapi sayang, last-last sayang pula. Dekat sini Adrian pakai satu tangan sebab dalam taman kan. So nanti kita keluar, Adrian kena drive dulu lah. Adrian drive dulu, Adrian tukar kamera. Tak sengit pula. Alright guys, Adrian dah tukar kepada kamera ni, Insta360 Go 3. Kamera lama ni, dia ada problem sikit. Nak cakap sangat okey tak okey lah. Dia tak sampai 4K lagi.
dia 2.7K, 3K ke 2.7K eh. Okay, so Adrian buat sedikit POV bagi korang tengok. Bateri pun lupa nak charge. Aduh. Huh. Steering punya feeling semua memang syok. Tu lah, kereta JDM je ni, lama-lama kan, kita bukan nak macam lama tak bawa lepas tu suruh jual-jual-jual kan. Actually dia punya feeling macam ni. Untuk JDM kita pun tak boleh bawa tiap-tiap hari macam JDM yang lama lah. So lama-lama kita bawa sekali, dia punya feeling sangat syok lah. Dia macam kereta fresh lah, fresh macam kereta baru lah. Tekan minyak kuat sikit. Clutch makan. Lepas clutch dia, dia dah macam ni. Pasari Kuandi Putrajaya, siapakah dia Abu Ya? Ini bukan steering spoon lah, Adrian tukar Monte Carlo. Sebab dulu dia main satu set dengan matrix punya steering tu, hub tu, untuk FL5 tu. So Adrian ambil dia punya steering ni, letak dekat sini. Kalau tidak, sepatutnya spoon punya steering dekat sini. Adrian dah cabut, letak dekat FL5. Sebab itu ada tanda tangan. So yang ini dia fresh lah, fresh lagi. Okay, steering ni dia fresh lagi. Tapi traffic jam sekarang. Aish. Enjoy je lah POV eh. Okay, hujan-hujan Ethan tak bawa laju lah. Baby kepala anjing, ingat dah rau-rau jam pula. Aku main kena alun, main lepak. Lepak lu geng. It's still a nice car baby. Situ carbon bonnet Japan lah ni. Apa-apa geng, kedai sebelah dia ada car wash, kedai car wash yang baru. Jom kita pergi cuci kereta, senang sikit. Kereta ni susah tau, belakang punya kamera semua tak ada. Hujan lagi, belakang punya wiper pun tak ada. Susah nak monitor tau. Oh. Beres. Clean clean no. Kilat kilat. Boleh tahan, boleh tahan. Car wash sini dia detail juga lah.
tengok dia sampai pintu dia buka dia, dia aku memang benci kadang-kadang kan kereta kawas kan dalam sini dia tak lap tau. Sini semua dia tak tak lap dah. Yang ni okey ha, tengok dia lap. Ha. Okay lah guys, jom lah kita balik lah. Lah, apasal dia arrange saya punya kerusi eh? Kan saya dah cakap jangan ubah kerusi eh. Ha. Right. Let's go. Oh, macam ni keluar sekejap pun dah malam dah. So video ni tak ada apa-apa yang penting lah guys. Okay, tak ada ilmu, tak ada apa-apa point je. Adrian cuma lama tak bawa kereta ni. Adrian cuma bawa keluar saja-saja ambil video je. Okay.